Buletin Didik 20 November bersama saya Syafri Izzan Wahab. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pilihan raya umum PRU ke-15 menyaksikan tiada parti mencapai majoriti mudah 112 kerusi parlimen daripada 220 kerusi yang telah diumumkan. Pakatan Harapan PH memperoleh jumlah undi terbanyak dengan 82 kerusi, diikuti Perikatan Nasional PN 73 kerusi dan Barisan Nasional BN 30 kerusi. Gabungan Parti Sarawak GPS 22 kerusi dan Gabungan Rakyat Sabah GRS 6 kerusi. Selain gabungan utama parti-parti berkenaan, Suruhanjaya Pilihan Raya SPR memaklumkan warisan memenangi 3 kerusi, Parti Bangsa Malaysia PBM dan Parti Kesejahteraan Demokratik Malaysia KDM masing-masing 1 kerusi dan calon bebas 2 kerusi. Hanya 2 kerusi belum ada keputusan. Parlimen Baram di Sarawak ditangguh berikutan masalah cuaca serta pengundian. Bagi Parlimen Padang Serai di Kedah, ditangguhkan berikutan kematian salah seorang calonnya. Berdasarkan keputusan yang diperolehi ini, tiada mana-mana parti yang berjaya memperolehi suatu majoriti melebihi 50% daripada jumlah kerusi yang dipertandingkan. Peratus pengundian bagi Dewan Rakyat adalah 73.89%. Di peringkat Dewan Undangan Negeri DUN, cuma Perlis mampu membentuk kerajaan negeri yang baharu. PN tanpa disangka memperoleh 14 daripada 15 kerusi DUN yang dipertandingkan. Manakala untuk DUN Perak dan Pahang, tiada parti mendapat majoriti mudah. Di Perak, PN memperoleh 26 kerusi, PH 24 dan BN 9 kerusi. Manakala di Pahang, PN sekali lagi memperolehi kerusi terbanyak dengan 17 kerusi, diikuti BN 16 dan PH 8 kerusi. DUN Tioman tidak diadakan berikutan kematian calon PN Mat Yunus Ramli. Dalam perkembangan lain, pilihan raya kecil PRK DUN Bugaya, Sabah kekal milik warisan menerusi calonnya Jamil Hamzah. Sementara itu, keputusan PRU ke-15 turut memberi kejutan kepada beberapa nama besar yang gagal mempertahankan kerusi masing-masing, malah ada yang hilang deposit. Antara mereka adalah Tun Dr. Mahathir Mohamad dan anaknya Datuk Seri Mukris. Bekas Perdana Menteri keempat dan ketujuh Tun Dr. Mahathir Mohamad yang bertanding sebagai calon pejuang yang juga penyandang kerusi Langkawi tewas kepada calon Perikatan Nasional PN Datuk Muhammad Suhaimi Abdullah. Pengerusi pejuang itu antara 369 calon kerusi parlimen yang hilang wang deposit selepas memperoleh undi kurang 1/8. Datuk Seri Mukris Mahathir yang juga Presiden Pejuang turut senasib dengan bapanya hilang deposit selepas gagal mempertahankan kerusi Parlimen Jerlun apabila sekadar memperoleh 3,144 undi tewas kepada calon Perikatan Nasional Dr. Abdul Ghani Ahmad. Turut hilang deposit Menteri Perusahaan Peladangan Komuniti Datuk Zuraida Kamarudin yang tewas di Ampang. Pemimpin veteran Barisan Nasional BN Tengku Razali Hamzah yang menyandang kerusi Parlimen Gua Musang selama lebih 48 tahun kalah kepada calon PAS Muhammad Azizi Abu Naim dengan majoriti tipis 163 undi. Naib Presiden UMNO Datuk Seri Mahathir Khalid turut kecundang di Padang Terap manakala bekas Menteri Pendidikan Dr. Mazli Malik juga gagal mempertahankan kerusi Simpang Renggam. Presiden MIC Tan Sri S.A. Vignesh Warren gagal merampas kerusi Parlimen Sungai Siput daripada calon PH S.K. Savan. Sementara itu, bekas Presiden MCA Tan Sri Liao Tiong Lai tewas kepada Yang Shefura Osman dari Pakatan Harapan. Datuk Seri Tengku Zafrul Abdul Aziz juga gagal di Kuala Selangor selepas penyandang Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad dari Pakatan Harapan berjaya mempertahankan kerusi. Manakala penyandang kerusi Parlimen Gombak, Datuk Seri Azmin Ali kecundang kepada Menteri Besar Selangor, Datuk Seri Amiruddin Syari yang mendapat majoriti lebih 12,000 undi. Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin mengalami kekalahan pertama sejak bertanding dalam pilihan raya umum apabila kalah dalam pertandingan 7 penjuru di kerusi Parlimen Sungai Buloh.
turut mengalami nasib sama Datuk Seri Tengku Adnan Tengku Mansor tewas kepada calon Perikatan Nasional Datuk Dr. Razijuddin di Putrajaya. Kerusi Parlimen Permatang Pauh yang menjadi kubu kuat PKR sejak 40 tahun itu tumbang di tangan PAS apabila penyandangnya Nurul Izzah Anwar gagal kepada calon Muhammad Fawaz Matjan. Setiausaha Agong PKR Datuk Seri Saifuddin Nasution juga tewas di kerusi Parlimen Kulim Bandar Baharu yang disandangnya kepada calon PN Roslan Hashim. Penganalisis politik Profesor Dr. Muhammad Azizuddin Muhammad Sani berkata Parlimen tergantung akibat tiada parti memperoleh majoriti sudah dijangka. Menurut beliau, tumpuan kini terarah kepada rundingan antara parti terlibat dan kejayaannya terletak kepada kewibawaan pemimpin untuk membentuk kerajaan campuran yang benar-benar diyakini. Kalau kita congak-congak tadi, tadi pun dah buat kita buat perkiraan, memang Pakatan Harapan kalau bergabung dengan Barisan Nasional dah cukup 112. Tapi adakah itu kerajaan stabil dan dimahukan kerana tidak ada wakil Sabah Sarawak dalam itu kan? Jadi mungkin perlukan juga penyertaan Sabah Sarawak dalam kerajaan persekutuan yang ingin dibentukkan. Tapi dalam masa sama juga, Perikatan Nasional kalau Pakatan Harapan gagal, Perikatan Nasional boleh membentuk kerajaan dan masih juga apa ni perlu sokongan yang mencukupi 112 dengan parti-parti lain. Cuma kita akan melihat semula lah apa ni kerjasama antara Barisan Nasional dan Perikatan Nasional dalam kerajaan yang akan tertubuh nanti. Jadi ini masih lagi dalam teka-teki, kita pun tak tahu berapa lama tempoh yang diambil dan bagi saya perlu secepat mungkin kerana kita perlu memikirkan bajet 2023 yang harus dibentang semula dan diluluskan perlu dilakukan dalam tempoh 1 dan 2 bulan ini. Tambah beliau, perpecahan undi jelas berlaku kerana perubahan bentuk parti yang mewujudkan dinamik politik hasil persaingan antara calon menyebabkan rakyat mempunyai perspektif sendiri dalam membuat pilihan. Jelasnya, keputusan PRU15 memperlihatkan hasrat rakyat untuk melihat pembaharuan bagi mewujudkan kerajaan stabil dan dapat memakmurkan Malaysia. Gabungan parti-parti politik yang dipersetujui perlu mengemukakan nama seorang ahli Dewan Rakyat yang mendapat kepercayaan majoriti untuk menjadi calon Perdana Menteri ke-10 kepada Istana Negara sebelum 2 petang esok. Ia selepas Istana Negara menerima keputusan rasmi PRU ke-15 daripada SPR jam 1.15 tengah hari tadi. Datuk Pengelola Bijaya Diraja Istana Negara, Datuk Seri Ahmad Fadil Samsudin dalam kenyataannya hari ini berkata, dokumen dikemukakan pengerusi SPR Tan Sri Abdul Ghani Saleh jelas menyatakan tiada parti politik berjaya memperoleh majoriti mudah untuk membentuk kerajaan baharu. Sehubungan itu, Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riyatuddin Al-Mustafa Billah Shah meminta kerjasama Yang di-Pertua Dewan Rakyat Tan Sri Azhar Azizan Harun supaya bekerjasama dengan ketua-ketua parti politik untuk mendapatkan keputusan itu bagi pembentukan kerajaan baharu pasca PRU ke-15. Selaras dengan Perkara 40-2-A dan Perkara 43-2-A Perlembagaan Persekutuan, Titah Perkenan dan Keputusan Seri Paduka Baginda berhubung pembentukan Kerajaan Baharu dan pelantikan Perdana Menteri menerusi proses yang sudah dijelaskan adalah muktamad. Seri Paduka Baginda turut menasihati rakyat dan ketua parti politik supaya akur dan menghormati proses demokrasi selain menerima keputusan PRU ke-15 dengan tenang serta berlapang dada demi menjaga keutuhan negara kerana negara ini umpama harta pusaka yang mana pemimpin adalah pemegang amanahnya. Al-Sultan Abdullah turut mengingatkan bahawa negara memerlukan sebuah kerajaan yang stabil, berwibawa dan berintegriti untuk menjaga kemaslahatan rakyat dan memacu agenda kesejahteraan negara. Rakyat juga diajak bersama mendoakan proses pembentukan kerajaan baharu ini dipermudahkan dan berjalan lancar demi kepentingan dan kemakmuran negara.
Jumlah mangsa banjir di pusat-pusat pemindahan sementara PPS di seluruh negara menurun kepada 1,789 orang setakat jam 4 petang tadi. Berdasarkan semakan kami pada portal Pusat Kawalan Bencana Negara NDCC, jumlah itu berkurangan sebanyak 462 orang berbanding jam 8 malam semalam. Perak dengan 866 orang masih mencatat jumlah tertinggi mangsa banjir yang ditempatkan di PPS. Sebanyak 9 PPS masih dibuka. Selangor 687 orang dengan 12 PPS masih beroperasi. Johor 179 orang, Kelantan 30 orang, Melaka 24 dan Sarawak 3 orang. Tiga kawasan di Marudi, Long Jangan dan Long Teru di Miri, Sarawak mencatat paras air sungai melebihi paras bahaya. Di Selangor, sungai bernam di Kampung Sungai Selisih, Hulu Selangor dan Sungai Selangor di Rantau Panjang, Kuala Selangor mencatat paras air sungai melebihi paras bahaya. Pelajar Jurusan Pendidikan Awal Kanak-kanak Kolej Vokasional Keningau mencabar keupayaan mereka dengan melakukan pembentangan melalui satu persidangan antarabangsa. Simposium dalam talian itu adalah anjuran Institute of Economic Development and Research and Social Research yang berpangkalan di Mersin, Turki. I would like to call Azlin Binte Bahari from Keningau Vocational College, Malaysia, to present her paper titled as Creating a Digital App to Guide Parents on Their Children's Development. Empat pelajar terbabit, Carmelina Taunek, Anizel Fredolin, Ivona Trina Ming Kim dan Azlin Bahari membentangkan aplikasi KIDOS pada International Anglo-American Cultural and Literacy Studies Symposium. Menurut Pegawai Pendidikan Daerah Keningau, Johari Elias Jaibet bin Sabin, teknologi ciptaan pelajar itu berupaya membantu merancang aktiviti untuk perkembangan anak-anak. Aplikasi itu dicipta melalui subjek bahasa Inggeris perniagaan. Ia selaras hasrat mereka untuk membantu komuniti melalui tugasan di kolej. Bersua kembali. Filem Taiwan Cuckoo 043 dipilih sebagai filem cereka naratif terbaik pada Anugerah Golden Horse ke-59 di Taipei. Keistimewaan Cuckoo 043 terbukti apabila ia turut memenangi Anugerah Bakat Baharu Terbaik menerusi lakonan Hu Jinqiang 24 tahun. Juga dikenali sebagai anugerah Oscar untuk filem berbahasa Cina, pengarah filem Cuckoo 043, Chan Chin Kon, berkata matlamat utamanya ketika mengarahkan filem itu adalah untuk meluahkan perasaannya kepada Taiwan. Beliau menganggap filem itu sebagai sukar untuk difahami. Sementara itu, pelakon dari Hong Kong, Anthony Wong, memenangi anugerah pelakon utama lelaki terbaik. Manakala pelakon Taiwan, Sylvia Chan, memenangi anugerah pelakon utama wanita terbaik. Pengarah filem terbaik dimenangi pengarah filem Gaga, Lahamebo. Gaga merupakan sebuah filem drama keluarga yang mengisahkan seorang cucu wanita pulang dari luar negara ke komuniti orang asli Taiwan sehingga menyimbolkan kekecohan. Tahun 2018, Anugerah Golden Horse pernah mencetuskan kekecohan apabila pengarah Taiwan, Fu Yi, memberi komen menyokong kemerdekaan Taiwan. Penyanyi pop Taylor Swift mengakui beliau berasa ngeri melihat peminatnya bergelut bagi mendapatkan tiket untuk konsert di Jelajah Amerika Syarikat tahun depan. Swift mendakwa ejen penjualan tiket secara dalam talian, Ticketmaster, pernah memberi jaminan kepadanya bahawa mereka mampu menguruskan permintaan tinggi daripada peminat beliau.
Isu itu semakin hangat apabila akhbar The New York Times melaporkan Jabatan Keadilan Amerika Syarikat sedang menyiasat sama ada syarikat induk Ticketmaster, Live Nation Entertainment menyalahgunakan kuasa ke atas industri muzik. Menurut peminat Swift, permohonan mereka untuk membeli tiket ditolak berulang kali dan mengambil masa sehingga beberapa jam. Mengikut rancangan awal, Ticketmaster menawarkan tiket untuk kebanyakan daripada 52 tarikh persembahan Swift di 20 bandar di Amerika Syarikat. Baki tiket khususnya bagi persembahan Swift di Texas dan Arizona dikendalikan oleh SeatGeek dan dilaporkan turut mengalami isu sama. Ticketmaster mendakwa pihaknya menerima permintaan luar biasa daripada peminat Swift dan berjanji akan menyelesaikan masalah teknikal itu. Swift berkata beliau sendiri berasa terkejut apabila 2.4 juta peminatnya berjaya mendapatkan tiket itu. Beliau juga berharap isu itu dapat diperbaiki pada masa depan. Model yang juga usahawan terkenal, Paris Hilton, mahu menerbitkan memoir mengenai dirinya. Buku itu berkisar mengenai kejayaan Hilton mencipta kegemilangan melalui program reality The Simple Life. Buku akan diterbitkan Daystrip Books. Ia akan turut menjelaskan secara terperinci mengenai kehidupannya pada zaman remaja ketika dihantar ke sekolah berasrama dan didera. Kini berusia 41 tahun, Hilton lebih menumpukan kepada kerja sebagai aktivis dalam mencegah disiplin ketat ke atas kanak-kanak nakal. Hilton yang juga cicit kepada pengasas rangkaian Hotel Hilton, Conrad Hilton, yang semasa zaman mudanya kerap muncul di majalah tabloid. Buku itu dijangka memasuki pasaran pada Mac tahun depan. Sekumpulan peminat bola sepak Brazil mengecat sebatang jalan di ibu kota Rio de Janeiro sebagai sambutan kepada Piala Dunia 2022. Pada masa sama, mereka berharap Brazil akan muncul juara buat kali ke-6. Menurut mereka, tindakan mengecat jalan dan menggantung bendera menjelang temasya terbesar di dunia itu sudah menjadi tradisi di Brazil. Mereka yang menyumbang tenaga termasuk penduduk tempatan, kanak-kanak dan remaja. Ia dilakukan di sebatang jalan di kejiranan mereka di Villa Isabel. Hijau dan kuning menjadi warna pilihan utama sesuai dengan warna bendera Brazil. Beberapa meter ke depan, mereka turut melukis wajah legenda bola sepak Brazil, Pele dan pemain tengah negara itu Vinicius sedang menari. Brazil dijadual memulakan kempen Piala Dunia 2022 dengan menang ke atas Serbia pada Khamis depan. Switzerland dan Cameroon adalah dua lagi pasukan dalam kumpulan itu. Perlawanan pembukaan Piala Dunia 2022 akan berlangsung awal pagi nanti dengan perlawanan akhir dijadual pada 18 Disember. Portret 12 Maharani Mughal yang dilukis di atas permukaan gading dan berbingkai kofgari ini berasal dari abad ke-19 Masihi di India. Seni melukis portret mini pada gading telah menjadi ikutan di India menjelang abad ini. Popularitinya sebagai barang koleksi telah mendorong pelukis yang terlatih dari Delhi untuk menghasilkan karya yang lebih baik. Portret mini pada gading ini juga telah dihasilkan untuk dimuatkan pada ruangan yang sangat terhad. Dan subjek lukisannya meliputi landscape dan monumen serta personaliti terkenal dan golongan maharaja. Lukisan minyak pada gading ini dilapik pada kertas dan setiap medallion ini dilapisi dengan kaca dan diletakkan pula ke dalam bingkai kofgari dengan motif arabesk yang sangat sarat. Gading mula popular sebagai pengukuh lukisan dan bahan lutsina semula jadinya menjadikannya sangat sesuai untuk teknik lukisan berkilau pada portret. Sukan. Hasrat beregu profesional Ong Yu Sin dan Teo Yi menutup tahun 2022 dengan kejuaraan tidak kesampaian apabila tewas pada perlawanan akhir badminton terbuka Australia. Pada aksi final pagi tadi, Yu Sin dan Yi kalah kepada gandingan China. Aksi final ini memang dijangka sengit dengan penampilan Ong Yu Sin, Teo Yi selaku pilihan ke-6. Manakala Liu Yuchen, Ou Juan Yi pernah memenangi pingat gangsa kejuaraan dunia 2021 diletakkan pilihan ke-8.
Set pertama tampak seimbang, namun gandingan China lebih tajam pada penghujung permainan untuk menang 21-16. Yu Xin dan Yi Yi cuba bangkit untuk mengheret perlawanan ke rubber set. Begitupun mereka akur sekadar naib juara apabila tewas set kedua 20-22 pada permainan yang berlarutan 43 minit. Aksi separuh akhir kedua Piala Malaysia, Johor Darul Takzim JDT menentang Sabah berlangsung malam ini. Meskipun cuma berbekalkan kemenangan tipis pada perlawanan pertama di Kota Kinabalu, sukar menidakkan peluang JDT yang berada pada kelas tersendiri untuk meneruskan kemarahan ke perlawanan akhir. Justeru Sabah memerlukan sesuatu yang luar biasa untuk mencipta kejutan. Melihat kepada rekod pertemuan, sudah sedekat Sabah tidak merasai kemenangan ke atas JDT. Selepas kali terakhir menang 2-1 dalam saingan Liga Super 2012, yang ketika itu Harimau Selatan masih dikenali sebagai Johor FC. Bagi pertembungan sepanjang musim ini, anak buah Dato' Ong Kim Swee tewas ke semua tiga perlawanan dan hanya sekali berjaya menembusi gawang Harimau Selatan dan bolos 6 kali. Dikabarkan tiket pertemuan JDT menentang Sabah yang dijadualkan jam 8.15 malam ini sudah habis dijual. Bermakna, Sabah bukan hanya berdepan kesebelasan mantap skuad bimbingan Hector Bidoglio di Padang, namun bersedia untuk menghadapi sokongan padu penyokong tuan rumah. Mungkin motivasi yang akan mengiringi Sabah untuk meneruskan tekad ke final memburu tiket Piala AFC. Sabah sudah 3 kali mara ke perlawanan akhir namun tewas kesemuanya untuk menggelar naib juara pada edisi 1996, 2002 dan 2003. Tengah malam ini, seluruh peminat bola sepak dunia pastinya terarah ke Doha, Qatar. Piala Dunia 2022 membuka tirai menyaksikan tuan rumah Qatar menentang Ecuador. Pertemuan Qatar dan Ecuador bakal memulakan saingan kumpulan A yang turut menampilkan jago Eropah, Belanda selain Senegal. Menyusul pada sebelah malam esok, satu lagi perlawanan yang dinantikan. Perlawanan kumpulan B menemukan England menentang wakil Asia, Iran. Qatar menghentikan sementara saingan domestiknya pada September bagi membolehkan pemain skuad kebangsaan berlatih bersama dan beraksi dalam beberapa perlawanan persahabatan untuk persiapan Piala Dunia. Mengakui lawan dalam kumpulannya, Ecuador, Senegal dan Belanda merupakan pesaing sukar berbanding Qatar yang memerlukan penampilan pertama di Piala Dunia. Ketua jurulatih Qatar dari Spanyol, Felix Sanchez, mahu membuktikan Qatar boleh menjadi pasukan yang kompetitif dan menampilkan aksi kelas A. Qatar pernah berdepan Ecuador pada aksi persahabatan sebelum ini. Ketiga-tiga perlawanan yang berlangsung di Doha menyaksikan Qatar menang sekali, seri sekali dan tewas juga sekali. Kali terakhir mereka bertemu pada 2018 menyaksikan Qatar menang 4-3. Qatar yang terkenal dengan dasar pengambilan jurulatih bagi menghasilkan keputusan segera nampaknya mudah selesa dengan Sanchez yang mampu bertahan sejak 2006 dengan membentuk skuad remaja menerusi Akademi Aspire. Visual Convention Kebudayaan dan Animasi Jepun di New York, Amerika Syarikat mengakhiri buletin didik malam ini. Sambutan amat menggalakkan dan tambah meriah apabila ramai daripada mereka yang hadir turut berpakaian seperti watak animasi kegemaran mereka. Saya Syafri Izan Wahab, Assalamualaikum dan salam hormat. Jumpa lagi.